Hai, Assalamualaikum. Dalam video ini saya nak tunjukkan cara macam mana untuk kita edit teks dalam Excel. Okay, so ada dua option kalau kita nak tambah di bahagian hadapan teks ataupun di belakang teks. Okay, so mudah je kita gunakan fungsi sama dengan. Okay, kita buka gurungan. Okay, taipkan perkataan yang hendak kita tambah. Contohnya saya nak tambahkan ES dan sempang. Okay, saya tutup gurungan. Tambah dan pilih sel mana. Okey, dan tekan enter. Okey, so lepas dah siap, kita boleh drag sahaja. Okey, so sekarang kita dah tambah perkataan di bahagian hadapan. So macam mana pula kalau kita nak tambah pada bahagian belakang? Sama juga, kita guna sama dengan. Okey, pilih sel mana yang kita nak guna dan kita gunakan button tambah. Buka kurungan, sempang dan apa perkataan yang kita nak tambah. Kita just tekan enter. So, kita tarik sahaja untuk kesemua sel yang kita nak guna. So, kita dah tambah pada bahagian hadapan dan juga pada bahagian belakang. Itu sahaja. Terima kasih.